khabar semua? Kita sekarang berada di alam tiga dimensi. Anda pernah lihat karya seperti ini? Apakah bahan yang digunakan untuk menghasilkan karya ini? Anda akan mengenali secara mendalam salah satu cabang seni halus, iaitu arca. Dari mana asal perkataan arca? Arca berasal daripada bahasa Latin, iaitu sculpere, yang bermaksud proses melarik, menebuk, mengukir, mengguris dan sebagainya. Arca tidak sama dengan seni tampak yang lain disebabkan ciri-ciri tiga dimensinya. Walaupun arca merupakan karya seni yang hampir sama kejadiannya seperti seni bina, reka bentuk industri dan hiasan dalaman, tetapi karya ini mempunyai keistimewaannya yang tersendiri. Secara khususnya, arca adalah karya tiga dimensi, iaitu sesuatu yang bersifat konkret, berisi padu, mempunyai pandangan sisi iaitu kiri, kanan, atas dan bawah. Ia juga dikenali sebagai objek maujud, iaitu objek nyata yang boleh dirasai dan disentuh kewujudannya. Bila sejarah arca bermula? Arca yang paling awal dijumpai merupakan arca ukiran daripada gading, tulang, tanduk dan tanah liat. Arca yang dihasilkan oleh orang Ogrinitian dan Magladenia kira-kira pada tahun 8000 sebelum Masihi. Seni arca dipercayai telah wujud kira-kira 4500 tahun yang lalu berasaskan penemuan patung kecil Cycladic di sebuah kepulauan Laut Aegean. Pada masa itu, arca-arca dibina dalam bentuk figura manusia. Masyarakat zaman tamadun lama seperti orang Mesir, Yunani, Mesopotamia, China dan India turut menghasilkan beraneka jenis arca dengan menggunakan bahan-bahan yang berlainan. Sejarah arca di Malaysia bermula dengan penemuan patung gangsa di Lembah Cemur, Perak yang dipercayai artifak arca sejak zaman Sriwijaya sekitar kurun ke-7 sehingga kurun ke-13 Masihi. Tradisi menghasilkan arca telah lama wujud dalam kalangan masyarakat pribumi. Seni arca bermula dengan bentuk-bentuk berunsur magik untuk kegunaan upacara ritual yang membabitkan adat dan kepercayaan mereka. Misalnya, patung-patung orang asli iaitu kaum Jahud di Pahang dan Mahmeri di Selangor. Dalam kalangan masyarakat Sabah dan Sarawak, ukiran arca daripada kayu dihasilkan oleh suku kaum Bidayuh, Iban, Kelabit, Kajang, Melanau dan Penan. Arca tidak berkembang dengan meluas di Malaysia seperti catan, tetapi seni arca moden di Malaysia bermula pada sekitar tahun 1960-an yang diterajui oleh Syed Ahmad Jamal, Abdul Latif Muhyiddin, Anthony Lau dan Lee Kian Seng. Raja Shariman, Mat Anwar Ismail, Chin Wan Ki, Wong Pei Yu merupakan generasi muda yang aktif dalam kegiatan mencipta karya-karya arca. Pendekatan elektronik dan multimedia dalam arca moden telah diamalkan oleh Baharudin Muhammad Arus, John He, Hasnul Jamal Saidun dan ramai lagi. Siapakah arcawan yang dikenali seantero dunia? Tahukah anda, antara karya asli arca daripada batu ialah batu pedang, iaitu batu nisan dari keramat Sungai Udang, Pangkalan Kempas, Negeri Sembilan. Terdapat ukiran perkataan Allah yang menggunakan tulisan khat kufi di atasnya. Tokoh-tokoh arca dunia ialah Donatello, 1386 hingga 1466. Michelangelo,
1475 hingga 1564. Alberto Giacometti 1901 hingga 1966. Henry Moore 1898 hingga 1986 dan ramai lagi. Manakala tokoh-tokoh arca Malaysia ialah Latif Muhyiddin 1941. Anthony Lau 1933 hingga 2016. Raja Shariman 1967. Bayu Utomo Rajikin 1969 dan ramai lagi. Setelah kita mengetahui sejarah dan berkenalan dengan tokoh-tokoh arca, mari kita mengenali pula arca secara mendalam. Tak kenal maka tak cinta, jika dilarik, berbentuklah ia. Arca boleh bersifat secara realis dan juga abstrak. Arca realis menampilkan objek sebenar yang difahami kewujudannya seperti ukiran dan acuan patung manusia. Arca abstrak pula adalah bersifat konseptual dan memerlukan daya pemikiran yang tinggi untuk menginterpretasikan bentuk dan maksud arca tersebut. Arca terbahagi kepada dua jenis, iaitu arca estetik dan arca berfungsi. Arca estetik mempunyai mesej yang hendak disampaikan dan dihasilkan semata-mata untuk dilihat dan dihayati kecantikan dan keindahannya. Arca sebegini mempunyai nilai intelektual yang memerlukan daya pemikiran yang kritis untuk memahami maksud atau menginterpretasikannya. Arca jenis ini diletakkan di ruang galeri, museum, taman dan di tempat awam sebagai penghias. Arca berfungsi mempunyai fungsi dan kegunaannya. Hasil tiga dimensi yang digunakan ada tujuan dan maksud tersendiri. Arca berfungsi ini merupakan jenis arca terawal yang dihasilkan oleh manusia. Pembinaan arca di taman permainan, selain menghias, ia juga berfungsi sebagai tempat kanak-kanak bermain. Hiasan pada alat kegunaan harian seperti labu sayung untuk mengisi air dan tugu negara adalah antara arca berfungsi yang sering menjadi tumpuan umum. Seterusnya, mari kita kupas secara ringkas satu persatu teknik penghasilan arca. Sebelum itu, tahukah anda laman ASEAN yang terletak berhampiran dengan Tugu Peringatan Kuala Lumpur merupakan sebuah taman arca yang istimewa di Malaysia. Enam buah karya arca di sini merupakan hasil kreativiti arcawan dari Indonesia, Filipina, Brunei Darussalam, Thailand, Singapura dan Malaysia. Sempena menyambut ulang tahun ke-20 penubuhan ASEAN. Teknik penghasilan arca yang pertama ialah arca luakan. Bahan, blok kayu, plaster of Paris, batu marmar, batu granit, batu kapur dan sebagainya. Alat yang digunakan terdiri daripada pahat, pemukul, kapak, gergaji, alat pengukir, pengikis dan lain-lain. Teknik, bahagian-bahagian yang berlebihan daripada blok bahan diukir dan dibuangkan sehingga pengarca berpuas hati dengan rupa, ruang, jalinan dan bentuk yang tinggal. Arca timbulan,
bahan: kepingan kayu, plaster of Paris, batu, dan sebagainya. Alat: alat yang digunakan terdiri daripada pahat, penukul, alat pengukir, pengikis, gandin, dan sebagainya. Teknik: bentuk tiga dimensi tersembul keluar dari permukaan dua dimensi yang diratakan atau dipahat ke dalam. Hasil kombinasi ciri-ciri catan dan arca. Arca binaan. Bahan: biasanya bahan yang sama digunakan untuk membuat bentuk. Contohnya, batu bata, kepingan besi, dan bongkah kayu. Dawai atau keluli digunakan untuk membuat bahagian dalam dengan bahagian luar lapisan bahan lain seperti bancuhan simen untuk arca berkerangka. Alat: alatan yang digunakan ialah pahat, pelayar, spanar, tukul, dan sebagainya. Teknik: bahan utama seperti logam dicantum, dikimpal, dan dipateri secara sistematik berkait dengan struktur jentera untuk arca tanpa kerangka. Arca assemblage. Bahan: kayu, logam, batu, simen, bongkah-bongkah, plaster of Paris atau bahan kutipan yang mempunyai bentuk, warna dan jalinan yang menarik. Alat: alatan untuk memotong dan memateri. Teknik: bahagian yang berasingan dicantumkan menjadi satu bentuk yang menarik. Arca mobile atau kinetik atau bergerak. Bahan: besi dawai, kepingan logam, cardboard, dan sebarang bahan yang ringan. Alat: alatan yang digunakan ialah pelayar, spana, dan pemotong sisi. Teknik: bahagian arca dicantumkan pada sendi untuk membolehkannya bergerak, berputar, atau berombak. Arca dinding. Bahan: papan, pelekat, cat, dan sebagainya. Alat: alat yang digunakan terdiri daripada gergaji, penukul, paku, alat melepa, sudip simen, dan sebagainya. Teknik: teknik gergaji, paku, lekat, tampal, dan cat secara sistematik untuk menghasilkan kesan timbul dan tenggelam. Hasil penyatuan catan dan arca. Arca acuan. Bahan: bahan cair yang boleh dikeraskan. Contohnya, plastik, logam, simen, tanah liat, plaster of Paris, dan sebagainya. Alat: alatan yang digunakan ialah pengikis, spatula, sudip simen, baldi, kertas pasir, dan sebagainya. Teknik: bahan cecair dituangkan ke dalam acuan yang dibentuk khas terlebih dahulu. Boleh menghasilkan arca dalam kuantiti yang besar. Arca instalasi. Bahan: pelbagai jenis bahan boleh digunakan. Alat: alatan yang diperlukan mengikut jenis pilihan bahan. Teknik: bahagian-bahagian berasingan dicantum, dipasang atau disusun menjadi satu. Kedudukan bahagian mungkin berpisah kerana mementingkan ruang pameran. Seni len. Bahan: tapak yang sedia ada, biasanya berkaitan dengan tanah atau bumi alam semula jadi. Alat: alat mungkin melibatkan jentera berat. Teknik: gunakan mesin atau jentera berat untuk menukar permukaan tanah atau membungkus tapak yang sedia ada dengan menggunakan kepingan fabric
nilon, tali, dan sebagainya. Hasil dipersembahkan dalam bentuk siri gambar foto atau video yang menunjukkan proses pemindaan projek. Tahukah anda, selepas Perang Dunia Kedua, bahan yang digunakan untuk arca beralih daripada bahan tradisional seperti batu marmar, kayu, gangsa dan sebagainya kepada bahan plastik, nilon, fabrik dan bahan buangan lain. Setelah kita mengenali apa itu arca, apa kata saya bawakan anda melihat bagaimana arca dihasilkan? Untuk episod kali ini, saya akan menghasilkan arca acuan. Mari kita lihat alat dan bahan yang akan digunakan. Bahan asas yang saya gunakan ialah plaster of Paris. Kita boleh buat apa saja dengan plaster of Paris ini kecuali menghasilkan diri saya. Plastisin yang akan saya gunakan untuk menghasilkan acuan boleh juga menggunakan tanah liat. Pastikan bahan untuk membuat acuan mudah dibentuk. Mounting board saya gunakan sebagai bekas untuk plastisin. Boleh juga menggunakan kayu atau kotak terbuang sebagai penghadang. Alat lain yang akan saya gunakan ialah karakter permainan. Ini adalah alternatif yang mudah bertujuan untuk membentuk motif yang dikehendaki. Baldi kecil untuk membancuh plaster of Paris. Sudip simen untuk meratakan permukaan plaster of Paris. Spatula atau sudu untuk meratakan plastisin. Pengikis ataupun kertas pasir untuk kerja kemasan. Alat dan bahan sudah tersedia. Jom kita bina. Sekarang tiba masa untuk saya menyingsing lengan. Langkah satu. Pertama sekali, saya akan menetapkan jenis arca. Arca estetik. Kedua, teknik penghasilan arca. Arca acuan. Ketiga, tema fauna. Motif pilihan. Laba-laba. Langkah dua. Membuat lakaran kasar perkembangan idea berdasarkan motif yang dipilih. Langkah tiga, setelah berpuas hati dengan idea yang saya lakarkan, saya akan mula membina arca. Langkah empat, kotak mengikut saiz dan bentuk yang dikehendaki. Langkah lima, masukkan plastisin dan penuhkan plastisin ke dalam kotak dan ratakan. Langkah enam, ambil karakter permainan dan tekankan ke dalam permukaan plastisin sehingga membentuk acuan. Langkah tujuh, bancuhkan plaster of Paris mengikut nisbah yang betul iaitu 2:3. 2 untuk air dan 3 untuk plaster of Paris.
campurkan plaster of Paris dengan air sedikit demi sedikit agar kita mendapat hasil yang baik. Tidak terlalu cair dan tidak terlalu pekat. Langkah 8. Tuangkan bancuhan plaster of Paris tadi ke dalam acuan hingga rata dan biarkan kering sebelum ditanggalkan. Rasa permukaan plaster of Paris menggunakan tapak tangan. Jika rasa semakin suam, bermaksud bancuhan tepat dan plaster of Paris mengeras dengan baik. Sementara menunggu plaster of Paris mengering, saya akan bawa anda berkenalan dengan seorang insan yang hebat dalam bidang arca ini. Jom. Raja Syahriman bin Raja Azidin dilahirkan pada tanggal 17 November 1967 di Kuala Kangsar, Perak. Beliau pernah mendapat pendidikan di Universiti Teknologi Mara dalam bidang seni lukis dan seni reka penghususan seni halus. Ya, di dalam arca siri luk ini, pertama sekali saya menggunakan dua subjek. Iaitu satu, tubuh manusia dan keduanya keris. So, tubuh manusia yang saya gunakan ini adalah tubuh yang saya telah olah, yang mana saya gunakan bentuk struktur tulang belulang dan juga otot-otot yang nak melambangkan tentang kekuatan tubuh itu sendiri sebagai satu daripada perlambangan kepada setiap manusia adalah orang yang akan diuji. Ya. Tetapi di wajah ni dia adalah satu patutnya pengenalan. Saya rasa saya tak nak meletakkan kepada wajah muka sebenar sebab saya rasa di dalam alam Melayu sendiri keris adalah membawa kepada suatu perlambangan yang boleh dikatakan sebagai satu membawa satu falsafah pegangan jati diri Melayu. Untuk arca siri luk ni harga dia di antara 30 hingga ke 45 ribu ringgit dan juga yang satu daripada karya yang major, karya utamanya itu harga dia 200 ribu lah. So dia setiap nilai karya tu bergantung dengan dia punya nilai estetika pada setiap arca yang tersendiri. Pada pengamatan saya lah, yang mana saya pun telah berkecimpung di dalam bidang seni arca ni sepenuh masa dalam dalam 26 tahun. Saya rasa seni arca masih lagi di tahap yang rendah lah di negara kita. Dari segi peminatnya, dari segi orang yang boleh mengapresiasikan arca. Pertama, tak banyak pun arca. Sebab arca ni melibatkan kerja-kerja yang melibatkan seni dan juga melibatkan kepada pengolahan fizikal. Itu mengolah kepada penggunaan bahan-bahan yang fizikal. Jadi tak banyak orang yang ingin menceburi pasal untuk keperluan kepada kemahiran, kepada penggunaan alat dan juga kerja yang berat. Jadi arca pun tak banyak. Jadi peminat seni pun yang nak meminati arca kekurangan orang kata nak melihat arca ni tak banyak. Tak banyak orang yang membuat arca ni. Jadi dia kalau ikutkan perlu dan juga diberi satu pendekatan pendekatan yang mungkin oleh kerajaan, oleh badan-badan tertentu untuk tak mengetengahkan seni ini lah, supaya dia menjadi satu bidang yang boleh kata diterima oleh masyarakat dan seterusnya menjadi satu satu bentuk kerjaya yang baik lah dalam masyarakat kita. Harapan saya bila semua badan yang terlibat daripada segi banyak sehinggalah pengumpul ataupun kerajaan dan juga kerajaan yang mempunyai kemampuan keupayaan membuat tindakan yang
mengikut keupayaan, kemampuan setiap setiap bahagian-bahagian. Inilah yang punya kuasa dalam bidang-bidang mereka lah. Saya harap semua orang terlibat gitu. Meski institusi pengajian mesti melahirkan graduan-graduan yang betul-betul menginginkan untuk nak menjadi seorang pengacara. Dari segi pengacara tak juga boleh menghasilkan acara dan juga mempamerkan dan mendapat tempat di kalangan hati-hati masyarakat. Dan juga seterusnya kerajaan juga mempunyai peranan lah, sebagai nak mempromosikan acara ini sebagai satu bidang seni lah, dan yang boleh dipromosikan dan tanah air sehinggalah ke peringkat antarabangsa. Beliau telah bergerak aktif dalam pameran seni sejak tahun 1989 lagi. Pameran pertama yang beliau terlibat ialah yang kontemporaris di Balai Seni Lukis Kuala Lumpur. Seterusnya, beliau telah mengorak langkah secara aktif dan antara pameran solo terawal ialah Gerak Tempur di Galeri Seni Pelita Hati Kuala Lumpur. Beberapa anugerah yang telah beliau perolehi ialah Anugerah Pencapaian Industri Budaya Asia Pasifik pada tahun 2009 dan Anugerah Minor Salon Malaysia pada tahun 1991. Antara karya-karya beliau yang masih dipamerkan dan dipertontonkan secara terbuka iaitu arca awam seperti 12 Pieces Hulu Keris Series di Museum Sultan Abu Bakar, Pekan Pahang. Junjung Duli Mercu Tanda Bandar Kuantan, arca besi setinggi 25 kaki sempena 40 tahun pemerintahan Sultan Pahang. Arca besi setinggi 21 kaki Growth with Inquity di Taman Wawasan Public Bank, Jalan Sultan Sulaiman, Kuala Lumpur. Sepanjang perjalanan kita mencari ilmu mengenai arca ini, beberapa sumber telah kita perolehi. Kita telah menelusuri dunia tiga dimensi dengan melihat keindahan arca di zaman Renaissance. Arcawannya banyak menghasilkan arca figura dan berbentuk keagamaan kepada masyarakat pada zaman tersebut sehingga ke zaman arca moden yang diperbagaikan teknik dan bahannya. Kita juga telah mendalami jenis dan teknik penghasilan arca satu persatu supaya kita dapat mengenali identiti dan perbezaan setiap karya arca itu dengan lebih tepat. Saya juga telah mengajak anda bersama-sama menghasilkan arca acuan dengan menggunakan bahan utama Plaster of Paris, bermula dengan menyediakan bahan, membentuk acuan, mencairkan Plaster of Paris sehinggalah mengeringkannya. Demikianlah bagaimana proses arca acuan dihasilkan. Mudah kan? Kita boleh menghasilkannya bersama-sama dengan keluarga di rumah. Kita juga telah mengenali dengan lebih dekat seorang arcawan Malaysia. Kita tentu kagum dengan keupayaan beliau mengekspresi setiap idea dengan mesej-mesej yang ingin disampaikan melalui karya-karya beliau yang sehingga kini menjadi inspirasi dan rujukan pencipta seni arca. Ini dia arca acuan yang telah saya hasilkan sebentar tadi. Menarik kan? Anda juga mampu untuk melakukannya. Mungkin selepas ini sebagai hobi dan akhirnya dapat menjana pendapatan. Tidak sukar untuk direalisasikan, cuma sedikit kreativiti diperlukan. Semoga perkongsian kali ini membawa banyak manfaat kepada anda semua. Kita akan berjumpa di topik yang lain dan saya akan meneruskan penjelajahan mencari ilmu mengenai dunia pendidikan seni visual untuk kita kongsi bersama. Sehingga bertemu lagi.